Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid? Diharapkan semua murid dalam keadaan sihat sejahtera. Saya, Cikgu Afan akan mengajar kalian subjek bahasa Melayu yang bertajuk Harmoninya Kampung Sentosa. Untuk pengetahuan murid-murid, tajuk Harmoninya Kampung Sentosa ini terdapat pada muka surat 76 dalam buku teks Bahasa Melayu tahun 6. Diharapkan semua murid sudah pun bersedia untuk mengikuti pembelajaran pada hari ini. Standard pembelajaran pada hari ini iaitu 3.7.1 menghasilkan perenggan yang kohesi dan koheren dengan betul. Objektif pembelajaran atau OP pada hari ini iaitu pada akhir pembelajaran dan pemudahcaraan, murid akan dapat menghasilkan 5 perenggan yang kohesi dan koheren dengan betul untuk menulis sebuah prosa mengenai kisah Harmoninya Kampung Sentosa. Kedua, membaca, menjelaskan dan menakwil gambar untuk memindahkan 5 maklumat kepada bentuk prosa mengenai kisah Harmoninya Kampung Sentosa. Kriteria kejayaan atau KK pada hari ini iaitu murid berjaya menghasilkan 5 perenggan yang kohesi dan koheren dengan betul untuk menulis sebuah prosa mengenai kisah Harmoninya Kampung Sentosa. Kedua, murid berjaya membaca, menjelaskan dan menakul gambar untuk memindahkan 5 maklumat kepada bentuk prosa secara berperenggan mengenai kisah Harmoninya Kampung Sentosa. Murid-murid, apakah aktiviti yang boleh memupuk perpaduan masyarakat berbilang kaum? Bagus. Sebagai rakyat Malaysia yang terdiri daripada pelbagai kaum iaitu Melayu, Cina, India, Kadazan Dusun, Iban, Sikh dan juga beberapa etnik yang lain, kita mestilah mewujudkan perpaduan kaum agar menjadikan negara Malaysia ini lebih cemerlang, gemilang dan terbilang serta dihormati oleh negara luar. Dan kita lihat antara aktiviti ataupun program yang sesuai untuk memupuk perpaduan kaum. Seperti yang murid-murid dapat lihat di situ, aktiviti menggulik tayar. Di sinilah kita dapat melakukan aktiviti sukan bersama-sama dengan pelbagai kaum. Murid-murid juga boleh mengadakan pertandingan seperti pertandingan sukan rakyat iaitu congkak, batu seremban, gasing, wow dan juga gasing. Dan seterusnya, kita dapat lihat di sini aktiviti rumah terbuka yang dapat dilaksanakan semasa hari perayaan. Namun begitu, negara kita kini dilanda wabak COVID-19, aktiviti sambutan rumah terbuka ini tidak dapat dilaksanakan lagi kerana kita dapat memutuskan rantaian COVID-19. Dan akhir sekali, kita dapat lihat di situ ialah keunikan kebudayaan dan kesenian pelbagai kaum. Dan di sinilah masyarakat dapat mengenali kesenian pelbagai kaum iaitu seperti tarian. Dan murid-murid dapatlah memahami kepelbagaian budaya serta masyarakat di Malaysia ini dengan sebaiknya. Baiklah murid-murid, mari kita sama-sama membaca dan menjelaskan maklumat yang terdapat dalam teks petikan di sebelah ini mengenai Harmoninya Kampung Sentosa. Baiklah murid-murid, berdasarkan maklumat yang kita nampak di sini, adanya aktiviti penduduk kampung Sentosa iaitu bertujuan mengeratkan silaturahim. Dan mari kita sama-sama membaca maklumat yang dinyatakan di sini.
Penduduk kampung Sentosa terdiri daripada pelbagai kaum dan etnik. Di kampung tersebut terdapat kaum Melayu, Cina, Iban, Bidayuh dan Melanau. Biarpun mengamalkan budaya yang berbeza, namun hidup mereka aman dan harmoni. Mereka sering menjayakan sesuatu aktiviti tanpa wujud sebarang sengketa. Dan kita lihat gambar yang pertama ini menunjukkan pesta kebudayaan. Gambar yang kedua, acara sukan. Dan gambar yang ketiga, sambutan perayaan. Gambar-gambar ini akan cikgu jelaskan sebentar lagi ya. Nilai murni yang tersemat dalam jiwa masyarakat Kampung Sentosa merupakan kunci utama perpaduan kaum di kampung itu. Dan di sini adanya maklumat mengenai nilai murni, iaitu saling memahami, bertimbang rasa, berbaik sangka. Dan kita lihat kesan daripada amalan nilai murni dalam kalangan penduduk Kampung Sentosa, iaitu keharmonian, kemesraan dan keamanan. Penduduk Kampung Sentosa berasa gembira dan bersyukur. Berkat perpaduan kaum yang dibina, hidup mereka aman sejahtera. Mereka dapat menjalankan aktiviti harian dengan selesanya. Hasilnya, kampung mereka kian membangun. Mereka sentiasa berharap agar perpaduan kaum akan terus mekar dan kukuh sampai bila-bila. Mari kita membina ayat yang lengkap untuk menjelaskan gambar. Ayat-ayat ini akan membentuk sebuah perenggan dalam penulisan nanti. Baiklah murid-murid, di sini dinyatakan gambar yang pertama, iaitu pesta kebudayaan. Mari kita lihat huraian untuk menjelaskan gambar ini, iaitu pesta kebudayaan. Dan ayat bagi menghuraikan pesta kebudayaan ini, iaitu penduduk di situ telah mengadakan ... yang sungguh menarik. Murid lengkapkanlah ayat ini dengan huraian tersebut. Seterusnya, huraian yang kedua, mengenali tarian pelbagai kaum. Kita lihat contoh ayat untuk menghuraikan huraian ini, iaitu oleh itu mereka dapat ... di Malaysia. Murid lengkapkanlah ya ayat ini dengan huraian tersebut. Seterusnya, huraian yang ketiga, contoh tarian antara ... yang dipersembahkan oleh mereka ialah tarian zapin, tarian singa, tarian ngajat dan juga tarian sumazau. Murid-murid perlulah melengkapkan ayat ini dengan huraian yang telah cikgu nyatakan, iaitu contoh tarian. Baiklah murid-murid, sekarang kita beralih kepada gambar yang kedua. Gambar yang kedua ini merujuk kepada acara sukan. Dan di sini cikgu sudah pun membantu murid-murid untuk menghuraikan dan juga menjelaskan gambar tersebut. Dan di sini kita lihat huraian yang pertama, acara sukan. Dan ayat yang sesuai untuk menghuraikan huraian tersebut, penduduk di situ telah mengadakan ... dan permainan tradisional pelbagai kaum. Murid-murid lengkapkanlah ya ayat ini dengan huraian yang cikgu nyatakan, iaitu acara sukan. Seterusnya kita lihat huraian yang kedua, menyihatkan tubuh badan. Kita lihat contoh ayatnya, oleh itu mereka dapat ... melalui aktiviti bersukan. Murid perlulah melengkapkan ayat ini dengan huraian tersebut. Dan kita lihat huraian yang terakhir, iaitu contoh sukan dan permainan tradisional. Mari kita lihat ayat yang menjelaskan huraian tersebut, iaitu antara ...
Yang dipertandingkan ialah bola sepak, tarik tali, congkak, tarik ubi pinang, dan batu seremban. Murid perlulah melengkapkan ayat ini dengan menggunakan huraian yang dinyatakan sebentar tadi. Seterusnya, mari kita lihat gambar yang ketiga pula. Gambar yang ketiga ini merujuk maklumat iaitu sambutan perayaan. Mari kita lihat huraian untuk menjelaskan gambar ini iaitu sambutan perayaan. Dan cikgu sudah pun membantu ayat yang sesuai untuk menghuraikan huraian tersebut iaitu mereka juga telah mengadakan ... bersama-sama penduduk di situ. Murid, lengkapkanlah ayat ini dengan huraian tersebut. Seterusnya kita lihat huraian yang kedua, mengeratkan silaturahim. Dan kita lihat ayatnya, oleh itu mereka dapat ... antara pelbagai kaum dalam kampung itu. Dan kita lihat huraian yang ketiga iaitu rumah terbuka. Kita lihat ayatnya, contohnya mereka telah mengadakan ... sewaktu perayaan seperti Hari Raya Aidilfitri, Tahun Baru Cina dan Pesta Keamatan. Dan murid-murid perlulah melengkapkan ayat ini dengan huraian tersebut. Seterusnya, mari kita lihat gambar yang keempat pula. Gambar yang keempat pula ini menunjukkan maklumat nilai murni. Dan di sini sudah dinyatakan huraiannya iaitu saling memahami. Kita lihat contoh ayatnya. Penduduk di situ ... antara satu sama lain biarpun berlainan bangsa dan agama. Murid perlulah melengkapkan ayat ini dengan huraian tersebut. Seterusnya kita lihat huraian yang kedua iaitu bertimbang rasa. Contoh ayat, mereka juga ... dalam setiap perkara yang dilakukan untuk menjaga hati dan perasaan. Dan di sini murid-murid perlulah melengkapkan ayat ini dengan huraian tersebut. Dan akhir sekali huraian yang terakhir iaitu berbaik sangka. Contoh ayat, bukan itu sahaja, mereka ... antara satu sama lain bagi mengelakkan salah faham. Dan di sini murid-murid perlulah menulis semula huraian tersebut dalam ayat ini. Akhir sekali, mari kita jelaskan gambar yang kelima pula iaitu mengenai kesan daripada amalan nilai murni dalam kalangan penduduk kampung Sentosa. Di sini sudah dinyatakan huraiannya iaitu keharmonian. Kita lihat contoh ayat. Kesan daripada amalan nilai murni dalam kalangan penduduk dapat mewujudkan ... hidup. Murid perlulah lengkapkan ayat ini dengan huraian tersebut. Kita lihat huraian yang kedua iaitu kemesraan. Contoh ayat, mereka juga dapat mewujudkan ... antara pelbagai kaum. Murid perlulah melengkapkan ayat ini dengan huraian tersebut. Dan akhir sekali huraiannya keamanan. Contoh ayat, oleh itu ... dan kesejahteraan hidup dapat disemai dalam kalangan penduduk. Murid perlulah melengkapkan ayat ini dengan huraian yang dinyatakan tadi. Kini tiba masanya murid-murid perlu menulis sebuah penulisan yang bertajuk Harmoninya Kampung Sentosa berdasarkan ayat yang telah kamu bina tadi dalam buku penulisan. Dan di sini, murid perlulah menulis sebuah penulisan
murid-murid perlulah merujuk semula slide aktiviti 2 tadi, iaitu berkaitan dengan ayat yang terdapat dalam jadual tersebut. Dan di sini sudah pun cikgu membantu murid-murid format untuk menulis karangan. Dan di sini kita lihat P1 merujuk pendahuluan, iaitu perenggan pertama. Dan di sini murid-murid perlulah salin pendahuluan tersebut dan murid-murid perlulah meneruskan dengan perenggan yang lain, iaitu perenggan yang kedua, P2. P2 ini murid-murid perlulah merujuk gambar yang pertama tadi. Dan murid-murid perlulah menulis penanda wacana, iaitu antaranya. Seterusnya, masuk kepada perenggan yang ketiga, P3. Dan murid-murid perlulah merujuk semula gambar yang kedua yang telah kita bincangkan sebentar tadi untuk menghasilkan perenggan yang ketiga. Seterusnya, kita lihat lagi perenggan yang keempat, P4. Murid perlulah rujuk semula gambar yang ketiga dalam aktiviti 2 tadi. Dan di sini, murid-murid jangan lupa ya untuk menulis penanda wacana di samping itu. Seterusnya lagi, kita lihat perenggan yang kelima, P5. P5 ini, murid perlulah merujuk semula dalam slide aktiviti 2 tadi, iaitu gambar yang keempat, pandai. Dan di sini, murid perlulah menulis penanda wacana, iaitu kemudian. Dan kita lihat lagi P6, iaitu perenggan yang keenam. Perenggan yang keenam ini merujuk kepada gambar yang kelima yang telah kita bincangkan tadi ya dalam slide aktiviti 2. Dan kita menggunakan penanda wacana iaitu akhir sekali. Dan kita lihat yang terakhir iaitu P7, perenggan yang ketujuh. Perenggan yang ketujuh ini merujuk kepada penutup karangan. Dan murid perlulah salin semulalah. Dan diharapkanlah murid-murid dapat menyiapkan tugasan ini dengan menulis sebuah karangan dengan tulisan yang kemas dan betul. Diharapkan murid-murid dapat menyiapkan tugasan ini dengan sebaiknya. Semoga berjaya ya murid-murid. Semoga kita bertemu lagi dalam pembelajaran dan pemudahcaraan pada hari yang lain. Sekian, terima kasih.